Hari ini saya bersyukur kepada Allah SWT bahawa borang saya telah pun diterima oleh pihak SPR supaya dapat saya dapat jadi calon untuk P125 Putrajaya. Ada 6 calon semuanya, dan saya juga bersyukur kepada Allah SWT apabila saya cabut urutan saya, saya nombor 1. Jadi untuk Barisan Nasional nombor 1 untuk pemilihan di P125. Dan semua jalan dengan baik tadi. Saya pun bercakap dengan semua calon-calon yang telah tawarkan diri, dan kita tidak ada masalah, dan kita akan bekerja untuk memastikan bahawa kita akan menang dalam pilihan raya ini. Okey. Antara kelima-lima calon termasuk Datuk Seri sekali, calon mana yang paling fight sekali? Setakat ni saya tak tahulah. Saya susah nak gauge, susah nak buat ni, tapi yang apa ni, kita dapat lihat sedikit yang apa ni terserlah barangkali lah ya, apa ni pihak PN lah. Okay. Hari ini bermula tempoh berkempen Datuk, pesan Datuk kepada jentera. Saya harap jentera-jentera akan kerja terus, kerja kuat, dan pastikan kemenangan Barisan Nasional untuk Putrajaya dan juga di seluruh negara. Datuk, kali pertama Putrajaya bertanding 6 penjuru, jadi komen Datuk. Itulah. Saya pun terkejut, tak pernah. Mula-mula saya bertanding 1-1. Yang kedua 1-1. Yang ketiga 1-1. Yang keempat 3-1 lah. Jadi kali ini dah ada 6. Saya pun tak faham. Tapi tak apalah. Ini semua hak masing-masing. Kita negara demokrasi. Siapa nak boleh nak tawarkan diri, tawarkanlah diri. Yang pentingnya, siapa yang boleh bagi khidmat kepada rakyat. Siapa yang boleh beri keselesaan kepada rakyat. Kemakmuran dan kestabilan. Itu yang paling penting. Okay. Okay. Bye.